Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Nur Amanina Syamini binti Azhar selaku kru TV PSS SMK Alma. Pada hari ini, hari Selasa bersamaan 21 Mei 2024, sekolah kami telah mengadakan kejohanan merentas desa bagi tahun 2024. Tanpa melengahkan masa, marilah kita saksikan. Tarik lepas. Lepas. Okey, tariklah. Satu. Tarik lepas. Lepas. Okey. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Tiga, empat, lima, enam, tujuh.
Dah semua di ladang, boleh saya menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Dengan berakhirnya kejahatan yang meretas desa itu tadi, maka berakhirlah video PSS kita pada kali ini. Yang baik itu datang daripada Allah SWT dan yang buruk itu datang daripada diri saya sendiri. Saya, Nur Amalina Syamini binti Azhar, melaporkan dari Kru TV PSS.